Macam-macam kita ada. Kita ada jualan makanan, kita ada jualan tudung-tudung, kita ada jualan kraft tangan dan juga jualan-jualan cenderamata. Okey, jadi kepada anda semua, kami ingin mengucapkan selamat datang ke Buku dan Bazar, iaitu Buku dan Bazar ini akan berlangsung selama 2 hari, bermula daripada hari ini sehingga hari esok, iaitu daripada pukul 10 pagi sehingga pukul 8 malam. Ya, betul tu. Jadi